Polis Pinang berjaya tumpaskan geng motokar mewah dalam serbuan di beberapa lokasi di Kedah, Perlis dan Perak pada 1 Februari lalu. Suspek berusia antara 25 hingga 48 tahun ini terdiri daripada 7 orang, iaitu 2 lelaki Cina, 2 lelaki India, 2 lelaki Melayu dan seorang wanita Melayu turut terlibat dalam geng tersebut. Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Narasimhan Tangin Velo berkata, kumpulan ini terlibat mencuri sebanyak 30 buah motokar di sekitar Pulau Pinang, Kedah dan Johor. Kesemua suspek akan disiasat di bawah Seksyen 379A-1 Kanun Keseksaan Curi Motokar Mewah.